Ready? Plus 30. Plus 30. Plus 9. Minus 8. Plus 7. Minus 20. Plus 1. Answer is? 19. Right. Next. 40. 40. Plus 8. Minus 7. Plus 3. Plus 5. Answer is? 49. Right. Next. 50. Plus 20. Plus 10. Plus 9. Minus 8. Plus 7. Minus 20. Answer is? 68. Right.